Don't forget to subscribe my channel. Hamdok mana? Sal. Assalamualaikum Selamat datang lagi ke channel Hang Duk Mana Mari kita dengar jawapan Is di Murni tentang isu Adakah enam ahli bersatu hilang kursi Selepas mereka ingka arahan Untuk hantar surat setia Okey tuan-tuan Sebab tu saya baca detail sedikit dekat uh, Apa Sinar harian ni Wakil rakyat bersatu Inka arahan hilang kalian serta merta kata Muhyiddin Yassin. Sebab tu satu lagi dekat berita hari yang pula hanya 25 ahli parlimen bersatu ikhlas terus setia kepada parti. Ah, okay, mari kita respon sebab so, Muhyiddin nanti kita komen macam biasa. Alright. Um, cerita yang yang ditimbulkan bahawa ini berkenaan dengan enam ahli parlimen bersatu yang dikatakan uh, lompat parti eh bukan sorry bukan lompat parti menyatakan sokongan kepada datuk sri Anwar ibrahim adakah dikira sebagai lompat parti so awal cerita tersebut adalah dia tidak dikira sebagai lompat parti kenapa sebab undang-undang yang diluluskan oleh bersatu pada zaman bersatu menjadi kerajaan mengatakan akta anti lompat parti tidak cover untuk perbuatan menyokong parti lain selagi mana dia tidak declare keluar parti ataupun uh, keluar parti dan dan masuk ke dalam parti lain maka dia tidak dikira sebagai lompat parti. Ini adalah undang-undang yang diluluskan sendiri oleh Bersatu. Okey, itu kena faham dahulu. Kemudian Bersatu bila dia, dia tengok sebab apa dia buat undang-undang tu dia ingatkan dia dia akan jadi kejadian di mana dia menang PRK, sorry PRU 15 tapi tak cukup jumlah di situ dia boleh minta orang-orang lain ni pergi menyatakan sokongan tanpa keluar parti aha dia ingat dia boleh macam tu tapi rupanya senjata makan tuan baik what happened is 6 orang telah menyatakan saya kata dalam live saya dahulu bahawa akan ada 5 orang daripada perikatan nasional akan menyatakan sokongan kepada uh, apa kerajaan mandani saya salah bukan 5 rupanya 6 6 ahli parlimen satu ahli dewan undangan negeri saya tersilap sedikit macam mana kau tahu, Is? Jangan tanya macam mana saya tahu. <laughs> saya kata lepas ni, pas nombor satu akan ada masalah. Okey, tak apa. Itu kemudian. Kemudian, uh, bersatu tak puas kan? Hmm, sebab dah menyatakan sokongan, tapi tak dikira lompat parti, tuan-tuan. Dan dia orang tahu pun perkara ini tak dikira sebagai lompat parti. So, dia gubal undang-undang. Sesiapa yang menyatakan sokongan kepada selain daripada parti, dia tak menyatakan kesetiaan, maka dia dikira sebagai lompat parti. Tetapi isu dia adalah mereka buat undang-undang tersebut perlemb mengubah perlembagaan tersebut setelah enam orang ini tujuh orang itulah dah, sudah pun menyatakan sokongan kepada kerajaan Madani. So adakah mereka jatuh? Jawapannya tidak. Tetapi timbul satu isu. Bagaimana dengan ada dua orang uh, Bukit Gantang dan juga um, Selangor tu kan tempat normal tu. Ahli parlimen tersebut adakah dikira lompat parti kerana Kedua-duanya telah berkempen sewaktu KKB Iaitu setelah undang-undang tersebut atau perlambangan tersebut digubal ha, Yang ni timbul persoalan ha, Yang ni timbul persoalan Sebab saya, depan mata saya, saya tengok Apa orang kata, ahli parlimen Bukit Gantang Dan juga ahli parlimen um, Apa nama tempat tu? Lupa lah Yang tempat Nohoma tu Tengah-tengah uh, malam ni saya tak boleh nak fikir Uh, berkempen di depan saya So disebabkan kempen tersebut Dua ni ada kemungkinan akan tumbang Ada kemungkinan uh, Ada kemungkinan Tetapi yang empat lagi Termasuk seorang ahli parlimen Dewan Negeri Kalau mereka tak buat apa-apa Berkemungkinan tidak Jadi saya nasihatkan Yang empat orang lagi tu Jangan buat apa-apa Jangan berkempen dengan sesiapa Dah nyata sokongan, sudah Selepas habis tu Dah selepas dah di... di Dibuat, digubal perlembagaan tersebut Dah tak payah buat apa-apa dah Cukup Haa, cuma dua orang ni akan ada masalah So, buka parlimen Parlimen buka bila? Next month kan? Eh? Jun Jun Next month? Julai huh? Jun eh? Haa, Jun ni parlimen buka Ada dua peristiwa besar yang akan berlaku Besar, lagi banyak lah Tapi dua ni Yang pertama, penentuan Enam orang ini adakah mereka jatuh atau tidak dan yang kedua, ada kemungkinan sesuatu berlaku kepada ahli salah seorang ahli Perikatan Nasional. Saya tak lain nak sebut sekarang, tunggu je lah. tunggu je apa perkara yang akan berlaku tersebut. So, adakah jatuh enam orang ini, tuan-tuan? Jawapan mudah saya, empat tu insyaAllah tidak jatuh, tidak akan berlaku PRK. Tetapi ada sedikit pertikaian mengenai dua orang. Um, apa orang kata dua orang tersebut. So, Muhyiddin Yassin menyatakan, Wakil Rakyat Bersatu Ingkar Arahan akan terlucut keahlian. Presiden Bersatu Muhyiddin Yassin telah memberi amaran kepada wakil rakyat parti itu bahawa keinginan untuk akur arahan Majlis Pimpinan Tertinggi Parti akan menyebabkan status keahlian mereka ditamatkan secara automatik. Kata Muhyiddin, ini mengikut perkara 10.4 Perlembagaan Bersatu yang dipindah baru-baru ini. Adalah peringatkan, mengikut pasal 10.4 Perlembagaan Bersatu ketidakpatuhan wakil rakyat bersatu terhadap apa-apa arahan adalah disebabkan terhenti keahliannya dan dari parti itu secara serta-merta. Dengan membuat demikian, Ahli Parlimen 1 akan menjatuhkan undang-undang anti lepak parti mengikut perkara 49A dan kerusi mereka akan dikosongkan. Kejadian berita itu hadir sehari setelah tarikh yang ditetapkan untuk semua wakil yang bersatu mengembalikan surat arahan khusus supaya ditandangkan sebagai ikrar taat setia. Seramai 25 ahli parlimen dan 58 ahli Dewan Undang Negeri telah menandatangani surat perkenan dan menghantar kembali kepada Sultan Agung dalam tempoh 14 hari. Semalam dilaporkan satu jatuhan kasahas telah dibentuk dalam menyemak respon diterima termasuk daripada 7 ahli bersatu yang memberi sokongan kepada Perdana Menteri. Turut dilaporkan bahawa respon daripada 7 dianggap tidak memuaskan. Enam ahli bersatu yang menyokong Anwar, um, saya sebut tadi itu adalah Syed Abu Hussein Hafiz, Bukit Gantang, dan juga uh, Tanjung Karang uh, Zulkapri Hanapi Tanjung Karang saya pernah nampak mereka berkempen secara live lah uh, selepas tanda tangan 10.4 tersebut so adakah dengan tidak mengembalikan surat tersebut mereka dikira sebagai lompat parti belum lagi so prosedurnya adalah uh, apa orang kata bersatu kena tulis surat kepada speaker menyatakan tentang kekosongan kerusi tersebut dan speaker akan menentukan sama ada mereka itu telah dikira sebagai lompat parti atau tidak. Dan kalau speaker kata mereka tidak lompat parti atau lompat parti, kedua-dua pihak yang terkhilaf itu boleh merujuk kepada mahkamah tentang keputusan speaker. Tapi biasanya uh, mahkamah akan tak entertain lah. Uh, faham tak? Biasanya mahkamah akan kata kita ikut keputusan speaker. Biasanya. Biasanya. And, tetapi then again, ha, itu biasanya. Belum tentu tak biasanya. So, kita tunggu keputusan mahkamah sekali lagi. Baik, tuan-tuan. Habis. Tapi tak beri Saya nak baca satu cerita. <laughs> Dia... Uh, macam ni eh? <coughs> Apa yang berlaku tuan-tuan eh? Bawa-bawa ni timbul isu besar lah. Pergaduhan di kalangan cyber trooper cyber trooper perikatan nasional dan juga penyokong Tok Atok so kalau kita tengok cyber trooper di kalangan perikatan nasional ni gaduh sama sendiri yang ni gaduh yang ni yang ni kutuk yang ni yang ni kata yang ni solap yang ni dapat duit semua kerana duit semua kerana harta dan dana dan kuasa <laughs> lantak dia orang lah tuan-tuan dalam masa yang sama, eh, kalau kita tengok Papa Gomor dan juga Papukari ni, Salim ni, dia orang punya penentangan terhadap Datuk Sri Anwar Ibrahim ni is the next level. Compare dengan Ratu Naga ke, Cak Gubat ke, compare dengan Salim ke, eh Salim pula, apa namanya, Syafiq ke sebagainya. Bagi saya, Papa Gomo dengan Papukari ni satu another level. Papukari atau Salim ni yang mainkan isu pelantar. Ingat tuan-tuan? Isu pelantar yang dia kata Anwar Ibrahim ni uh, buat dengan orang ni dalam ni diguna pelantar dan sebagainya kan? Uh, sekarang ni persatuan bekas-bekas banduan tengah cari mamat tu. Si apa orang kata Papa Gomo duk tuduh kata uh, Anwar Ibrahim ni sakit lah AIDS lah dan sebagainya. Uh, lepas tu dia duk kata pasal Anwar Ibrahim apa Mahathir tu wali So tuan-tuan kadang-kadang kan dia duk hentam macam-macam Anwar Ibrahim akhirnya yang terbuka pekung di dadanya diri dia orang sendiri. Allah buka aib dia orang sendiri tuan-tuan. Saya baca. Ini yang disiarkan oleh uh, apa orang kata oleh Papa Gomo di dalam grup dia. Assalamualaikum kepada semua sahabat perjuangan. ini Papa Gomo letak dalam grup Walabot dia. Hari ini Sir nak dedahkan bahawa Salim Papukari merupakan pemfitnah yang paling besar di muka bumi ini. Sebaru tahu menerima informasi bahawa Salim merupakan katil kepada Rafizi. <laughs> Okey, tujuan dia memasuki Perikatan Nasional hanya untuk memecah belahkan Melayu. Fitnah demi fitnah yang beliau mainkan untuk membuat kita semua bergaduh sesama sendiri. Berkenaan pasal Imam Mahdi, setidak pernah menyatakan bahawa Tun adalah Imam Mahdi. Sebaliknya ucapan tersebut telah dinyatakan dari mulut Salim Parpu. Dan Sir juga baru menerima maklumat bahawa Salim adalah bekas pesakit mental dari Hospital Tanjung Rambutan. <laughs> Paling menarik adalah si Salim pernah ada kes mengikuti kumpulan ajaran sesat iaitu kumpulan Turah Tuhan Harun. Beliau sanggup memainkan ayat Al-Quran bersumpah demi untuk menghalalkan segala perbuatan kejinya itu. Selain itu juga, Sir baru menerima aduan daripada rakan karib, karib Salim Parpu bahawa Salim pernah kantoi melancap di RNR Tapah di dalam telefon Salim penuh dengan video lucah yang disimpan. Akhir kata, atas nasihat peguam se akan kemukakan saman fitnah terhadap Salim Parpu. Terima kasih semua yang telah mendoakan se serta keluarga se. Jadi apa yang boleh se sampaikan di sini, Salim Parpu merupakan musuh dalam selimut dan dia merupakan katel kepada Rafizi. Saya nasihatkan kepada semua Mohon berhati-hati dengan manusia binatang Bernama Salim Parpu ini Tuan-tuan Biasanya saya ni malah nak layan geng-geng Ni bantai ni, ni bantai ni Geng-geng geng gaduh sama sendiri ni Biasanya saya jarang nak layan dia orang ni Tapi dalam kes ni saya bagi exception sikit Biasanya saya tak saya, Perasan tak? Dia orang gaduh lah. Abah aspirasi lah. Dengan Miong lah. Dengan... Biasanya saya tak layan dia orang ni. Lantak lah kau orang nak jadi apa. Dengan Salim gaduh dengan Ratu Naga. Abah gaduh dengan Miong. Salim gaduh dengan Papa Gomo. Papa Gomo kata macam tu dekat Ratu Naga. Ratu Naga kata macam tu dekat Salim. Biasanya... Saya boh layan. Malas lantak pergi kau orang lah. Malas saya nak layan dia orang ni. Tapi untuk kes ni saya bagi exception sikit. Kenapa? Pertama untuk orang yang percaya kepada cerita Salim dan juga Papa Gomo ni tuan-tuan. Untuk mereka yang percaya kepada cerita Salim dan juga Papa Gomo ni. Sekarang ni, kau masih nak percaya tak? Itu soalan saya. Engkau orang masih nak percaya kepada cerita Salim dengan Papa Gomo ni? Yang seorang duk tuduh seorang, yang seorang duk tuduh seorang, seorang kata melancap dekat Arif ah, video dia penuh lucah lah. Yang seorang dia tuduh lah keluarga dia macam ni, bini dia macam ni, main dengan perempuan macam ni, itu ini dan sebagainya. Tuan-tuan, kalau Tuhan nak balikkan dan buka aib kita, tak perlu Datuk Seri Anwar Ibrahim buka aib dia. Orang dia sendiri akan buka aib dia, tuan-tuan. Dan saya nak cerita, kenapa dia ni bergaduh sama sendiri? Ujung dia, sumber dia ada satu. Tetapi orang yang nak minum dekat sumber tu ramai sangat. Semua dok berebut sekarang ini dengan sumber itu. Semua dok menunjukkan dia yang terpaling terpaling ke depan, dia terpaling ramai follower, dia terpaling boleh bantai kerajaan Madani dengan fitnah, dengan kejian, dengan makian, dengan celaan, dengan hamuan. Dan yang menyambut ni, yang kat bawah ni, yang menyambut ni, yang komen-komen yang menyambut ni, korang tak merasa dosa ke? Korang tak merasa ke dosa yang korang pikul, hanya kerana kau membenarkan apa yang penyangak-penyangak dan penyamun-penyamun tu bawa. Tuhan tak perlu Atuk Seri Anwar Ibrahim dedahkan. Datuk Seri Anwar Ibrahim tak layan dan tak kenal pun dia orang ni. Allah Subhanahu buka aib dia orang satu persatu di dunia ni tuan-tuan. Belum ke akhirat, dekat dunia ni dah buka aib satu persatu. Sama selama ni yang dok percaya kata kau kari siapa yang selama ni percaya kata Papa Gomo dan kawan-kawan dia orang. Tuan-tuan, ini saya nak cerita satu eksklusif malam ni. Dana dia orang datang daripada satu sumber. Kedua-duanya dapat daripada sumber yang sama. Apa yang berlaku sekarang ini adalah sumber tersebut telah kena sailang. Dia datang dekat Papa Gomo dahulu. Kan? Dia ingatkan Boleh, bolehlah bagi dekat Papa kari sekali. Tapi rupanya Papa Kari Salim ni pergi sailang Papa Gomo punya dana ni. Tuan-tuan kena ingat Papa Gomo, Cik Gubat, Salim ni semua ni. Kalau kita fikir secara logik, macam mana dia orang boleh berani memfitnah tuan-tuan? Kalau dia tak ada backup financial kat belakang dia. And kalau kita fikir logik kan, iyalah kalau dia nak upah lawyer, kes defamation ni tak kurang RM100,000 kan ada. Tak kurang RM100,000 satu kes. Kalau kes fitnah ni tak kurang RM100,000. Belum kalah fitnah lagi tuan-tuan. Itu baru upah lawyer. Kalau kata kalah-kalah mungkin RM500,000, RM300,000, RM900,000 macam Papa Gomo kalah dengan Dato' Seri Anwar Ibrahim dahulu. Siapa nak bayar? So meaning to say dia orang dah bersedia bayar even 1 million. Yang penting fitnah dahulu. Yang penting tabur je fitnah. Tabur, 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 tabur fitnah. Tak apa. Ada orang backup bayar. Isu dia sekarang ini, orang yang janji dia backup bayar tu sekarang ni dah pull off dah tarik dia punya uh, kabel dia. So, masing-masing duk kata, kau yang tarik kabel aku, pergi kat engkau. Tak, kau yang tarik, pergi kat engkau. Maka, masing-masing telah, orang kata apa, gaduh sama sendiri, disebabkan oleh perkara ini. So, yang ni fitnah orang ni, orang ni fitnah orang ni. Dia burukkan orang ni, nak bagi tahu dekat funder dia, sebenarnya dia yang buruk, aku yang bagus. Yang ni pula duk burukkan dia kata tak yang tu buruk aku bagus. So masing-masing duk memburukkan satu sama lain. Masing-masing memburukkan satu sama lain. Gomo lawan Salim, Salim lawan Gomo, Syafiq gaduh dengan Ratu Naga, Ratu Naga gaduh dengan Syafiq. Apa Miong gaduh dengan Abah, Abah gaduh dengan Miong. Ah. Pandailah dia orang tuan-tuan. Tak kisahlah kau nak gaduh-gaduh. It's beyond me Aku pun tak faham Kenapa orang nak gaduh Gaduh lah Itu peribadi korang Tetapi saya nak ceritakan Even pada peringkat mereka Dia orang tak sefahaman Peringkat paling atas pun Dia orang tak sefahaman Mereka tengah bergaduh Sesama sendiri Di peringkat paling atas Even Peringkat funder Dia bergaduh sama sendiri Their fund is now getting Smaller and smaller funding mereka dah makin kurang dan makin kurang. Dirasai oleh bersatu di dalam KKB tempoh hari. Kalau bersatu ada funding yang kurang macam tu, pas macam mana? Pas macam mana tuan-tuan? Ditambah lagi dengan isu khawarij pas sekarang ini yang dimainkan sehingga orang merasakan malu nak bersama dengan pas. Parti ajaran sesat orang cakap. Pas ni adalah parti ajaran sesat sampai malu orang nak bercakap tentang PAH ni. Ha, ha, ha. Jadi kita nak bagi tahu lah tuan-tuan. Dalam situasi dan keadaan yang sekarang yang yang ada sekarang ini kita kadang-kadang kita tak perlu buat apa-apa nak bolak-balikkan hati mereka. Sebaliknya mereka lah yang membolak-balikkan hati mereka sendiri. Ah, oh, kita akan baca detail sedikit dekat berita harian ni. Hanya 25 ahli, pali, uh hanya 25 ahli paling Bersatu daripada keseluruhan 31 menyempurnakan surat arahan khusus MPT untuk ikrar terus setia kepada parti Perdana tarikh tamatnya semalam namun status 6 ahli paling nombor yang menyatakan soalan kepada Pada Dato' Sri Anwar Ibrahim perlu ini tidak dimaklumkan Ah, okay, kita tahu tunggulah pusat lepas ni kerana dua ni tak yang enam hadir ni tak hantar surat so kita tengoklah apa akan jadi nanti Okey, okay, tak nama itu menyokong kerja apa pada anak Ibrahim. Assalamualaikum